Seulas pinang setangkai selasih Bawa bersama delima merah Merafak sembah menjunjung kasih Pembuka madah bersulam sejarah Lembar sejarah dibuka setelah Melaka digenggam Portugis Dari situlah sebuah kerajaan bernama Johor menempa nama dalam peta Kesultanan Melayu. Kemasyuran negeri bergelar hujung tanah semakin terselah apabila Sultan Abu Bakar menakita Tata Iskandar Puteri pada 1862. Di bawah pemerintahan Baginda, pengurusan kerajaan dipacu menerusi rentas sistem pentadbiran yang lebih teratur. Antaranya, pemodenan pentadbiran, pendidikan anak Melayu, penubuhan polis dan tentera serta memantapkan percukaian sebagai senjata untuk memangkin ekonomi. Um, negeri Johor adalah negeri yang pertama mengadakan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri 1895 dan uh, tujuan almarhum Sultan Bakar mengadakan uh, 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 Undang-Undang Tubuh ini ialah satu yang pertamanya menubuhkan jumlah menteri misalnya, Dewan Negeri misalnya untuk melicinkan pentadbiran negeri Johor sesuai dengan ke era era moden. Cepu Minda yang luar biasa membawa Sultan Abu Bakar diberi gelaran Bapa Johor Moden oleh British pada tahun 1885 dan seterusnya mengiktiraf Johor sebagai negeri bebas dan berdaulat. Anak ikan dimakan ikan, ikan berenang di dalam perigi, hilang intan berganti intan, intan bernama payung negeri. Ketokohan pihak istana mentadbir negeri dimantapkan lagi oleh pewaris Kesultanan Johor seterusnya Sultan Ibrahim Al-Mansor Sultan Sir Abu Bakar. 64 tahun baginda memegang tampuk pemerintahan menyaksikan Johor makmur dalam kelasnya yang tersendiri dengan memiliki pasukan askar timbalan setia negeri atau ATSN. Pasukan yang satu-satunya terdapat di Tanah Melayu telah ditubuhkan pada 1886 sebagai memenuhi syarat perjanjian setia kerajaan negeri Johor dengan British. Meskipun tanggungjawab utama ATSN sebagai tentera peribadi sultan, tetapi dalam cerna sejarah negara, ATSN turut berbakti dalam mematahkan pemberontakan askar India di Singapura pada 1915 dan juga semasa negara di amok Perang Dunia Pertama. Tahu bakal buat dan seterusnya Almarhum Sultan Ibrahim, pegawai-pegawai uh, yang -pegawai, uh, timbalan setia negeri, askar timbalan setia negeri biasanya diambil daripada kalangan orang-orang yang terpelajar, aristokrat, anak-anak raja dan mereka diberi latihan eh, yang sesuai untuk uh, menaikkan jati diri, uh, ketahanan Uh, kewibawaan dan dengan itu mereka ini selepas dah menjalani latihan yang sesuai dilantik untuk menjadi menteri besar untuk menjadi setiausaha kerajaan untuk menjadi beberapa orang pegawai tinggi mula pada itu kalau kita tengok ah, almarhum Datuk On was trained as a as a Johor military officer menteri besar yang lain Datuk Jafar misalnya jadi menteri besar semua ditrain oleh JMF Johor Military Forces ataupun Askar Timbalan Seteri Negeri. Sampailah sekarang dalam tahun 1910 marhum Sultan Ibrahim pula menubuhkan lagi satu pasukan bernama Johor Volunteer Forces dia offshoot daripada JMF ni ada lagi satu Johor Volunteer Forces di mana dia minta semua pegawai-pegawai Melayu pegawai-pegawai takbir Melayu masuk dalam pasukan itu, dia bagi juga training, sama, supaya ketahanan diri satu dan kecerdikan disiplin lah sebagai pegawai takbir negeri. Bukan sekadar soal keselamatan tetapi yang dikembang biak dari ilham pihak istana ialah legasi kepimpinan anak negeri Johor yang berwibawa. Derap kejayaan ini jelas menterjemahkan bagaimana pihak istana amat mementingkan kesepakatan antara Sultan dan Pembesar dalam merangka agenda pembangunan negeri Johor. Bak kata pepatah, seperti raja dan menteri, jalan seiring seia sekata berpisah tiada. Kerjasama yang dipatri terus menjadi amalan dalam pentadbiran moden. Meskipun nama jawatan bendahara sudah ditukar kepada menteri besar, tetapi amanah dan tanggungjawab terhadap sultan dan kerajaan masih sama. Ada beberapa penekanan yang memang tuanku sendiri sentiasa nyatakan. Takkan kita nak kata When you have a open door policy, you welcome all investor. Investment is good. When you have a policy, you be consistent. Hmm? If your policy is not consistent, you will never get a long-term investment. Why do you think it's happened here in Johor ni hari? Because people have confident in the government of Johor and Malaysia. That's why kita ada pembangunan yang pesat sekarang berjalan di Johor. Dan banyak-banyak perubahan. So, saya minta rakyat faham. Dan rakyat pun mesti berubah mengikut masa. Jangan ketinggalan. Rebutlah peluang-peluang yang ada. Kalau kita tak rebut, orang lain akan rebut. Mindset Ya, ya, Mesti bertukar Jangan manja sangat mengikut uh, hati uh, uh, Johor memang sedang deras membangun uh, Ini disaksikan melalui pertumbuhan ekonomi yang memberansangkan Di mana kadar pertumbuhan Johor adalah melebihi kadar nasional Di mana kadar nasional adalah 6% dan kita melebihi sedikit daripada itu. Kita juga merupakan negeri yang mendapat pelaburan yang tertinggi dua tahun berturut-turut. Dan dengan itu kita telah dapat menghasilkan peluang-peluang uh, pekerjaan 600 uh, lebih daripada 600 ribu. Uh, kerana ia adalah hasil daripada tindakan kita yang sememangnya berfokus, dengan di, diiringi dengan strategi-strategi bagi membangunkan negeri dan dengan memberi dan mengambil kira pandangan jauh. Jauh bertandang, bertandang ke Pulau Sayung payung. Tumpang, Tumpang berteduh ketika mendung Tuhan ku umpama kemuncak payung. payung Di bawahnya, di bawahnya patik payung. 23 Januari 2010 bertempat di Istana Besar Johor Bahru Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar dimasyurkan sebagai Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Takzim yang kelima. Baginda adalah pewaris tahta selepas ditabalkan sebagai Tunku Mahkota Johor menerusi istiadat pengisytiharan pelantikan pada 3 Julai 1981 lalu apabila seseorang raja itu dah menaiki menaiki takhta nombor satu kita ingat eh yang boleh jadi raja Johor eh Sultan Johor ialah mesti keturunan daripada marhum Sultan Abu Bakar. Eh. Dan diambil daripada keturunan uh, lelaki lah zuriat Sultan Abu Bakar. Jadi apabila Sultan Abu Bakar tu katakanlah dia ada masa tu dan sekarang ni juga sultan dia ada zuriat dia yang lelaki-lelaki. Eh yang pertama. Zuriat laki lelaki Kadang-kadang ada juga sultan tu ya, Zuriat dia pertama perempuan Tapi bawa nombor dua lelaki-lelaki Zuriat lelaki-lelaki yang pertama tu Akan dilantik sebagai waris Waris ni maknanya aa, Orang yang akan mewakil, akan Mewarisi aa, Tahta kerajaan Johor Apabila dilantik waris dia akan di, diberi gelaran Tengku Mahkota Johor. Selagi dia memegang jawatan wari, eh, Tengku Mahkota Johor, itulah gelaran dia Tengku Mahkota Johor. Sebab kita ada mahkota dan itu mewakili mahkota Johor. Diputerakan pada 22 November 1958, Baginda adalah putera pertama dari 10 orang adik beradik. Menginjak usia 10 tahun, Duli yang Maha Mulia Tuanku Ibrahim telah dihantar untuk mengikuti pendidikan menengah di Trinity Grammar School Australia sehingga 1970. Kembali ke tanah air, Baginda kemudiannya mengikuti latihan asas ketenteraan di Pusat Latihan Tentera atau Pulada di Kota Tinggi selama 3 tahun. Pada 22 September 1982, Baginda telah melangsungkan perkahwinan dengan Raja Zarid Sofia, puteri kedua paduka Seri Sultan Perak yang ke-33, iaitu Duli Yang Maha Mulia Sultan Idris Iskandar Al-Mutawakil al, -Mutawakil al Shah yang kedua. Hasil dari perkahwinan di Raja Johor dan Perak, Duli Yang Maha Mulia berdua dikurniakan lima orang putera dan seorang puteri dan sebagai um, ayah dia banyak um, ber, bergurau dan uh, kita selalu relax lah tak ada rasa uh, dia garang. mungkin kalau ada apa-apa perkara yang serius uh, lepas tu masa tu lah dia yang apa ni juga serius berlama dia berhidup tu saya tak tahu cuma Allah sajalah yang nak Panjangkan panjang. nyawa dia. Semasa saya bawa dia balik daripada London... ...saya dah bincang dengan Azharif. Kalau apa pun jadi macam mana... menjalani kemo di Singapura selama 4 cycle lepas tu ada nasihat-nasihat supaya dia dibedah di Kuala Lumpur dan nak buang hati dia separuh yang lain beza tu dia treat saya tak setuju kerana saya terima pandangan-pandangan daripada pakar-pakar yang lain kata, jangan Recurrence will be very quick Jadi, hmm. saya ada kawan di negeri China Dia kata, bawa tu pulak sepanjang datang Saya bawa dia pergi sana He had full liver transplant Alhamdulillah pada hari ini Dia punya cancer maka below normal Dan dia pun dah mula curia dia punya liver function normal darah dia semua normal dan saya nampak dia ni nasib baik pasal rasa saya dia anak saya kalau anak orang lain saya rasa dia tak akan dapat rawatan yang sama jadi daripada itu saya ada berbual dengan dia di China saya kata Lel... Lil tubuhkan satu Cancer Foundation Bah bagi 10 juta Ini supaya boleh tolong orang yang kurang nasib baik Yang kurang upaya Mereka pun have a right to live Tunggu. Kalau kita tengok Selalunya kita dengar siapa yang ada kanser di negara ni Akhirnya habis Saya dah go through Saya tengok Dah rasa Yang anak saya melalui Dan Tiba masanya Saya mesti tolong orang di kalangan warga Johor, Paginda lebih mesra dengan panggilan Kuyim Kereta baginda yang gemar menyusur akar diri membuatkan pribadi Kuyem cukup disenangi oleh rakyat. Sokongan padu rakyat lebih terasa apabila program Kembara Mahkota Johor diperkenalkan. Pada tahun 2000, saya mulakan uh, atur cara Kembara Mahkota Johor dengan tujuan supaya rakyat senang nak berjumpa saya. Dan to break the ice also. Kadang-kadang dia orang takut. Hmm. Jadi saya ni nak tengok rakyat saya dan saya nak tengok kemajuan di kampung-kampung di keliling negeri juga. So bersama tu saya nak bergaul sekali dengan rakyat. So, jadi rakyat jangan ada macam barrier takut-takut, segan-segan. Ialah memanglah protokol tu ada juga. Setiap kali program Gembara Mahkota ini dijalankan, kita dapati bahawa Memang begitu ramai, rakyat yang keluar beramai-ramai Tanpa mengira kaum Jadi itu satu kelebihan Dan juga dalam masa yang sama juga Pemimpin-pemimpin tempatan mengambil peranan Di mana dengan keperlangan tuanku di daerah berkenaan Pemimpin-pemimpin itu akan sama-sama turun Terlibat sama dalam apa juga program yang diadakan Sama ada sukanika ke, ke Ataupun majlis tahlil ke Ataupun makan malam bersama-sama dengan rakyat apabila tuanku kubur semayam di daerah berkenaan untuk bermalam di di daerah berkenaan. Jadi uh, usaha Muni Wahduli ni saya ingat uh, patut dijadikan contoh di mana sebagai seorang pemimpin, sebagai raja sanggup untuk pergi dan tidur bersama-sama dengan rakyat ada ada ketikanya tidur dalam kemah. Jadi itu satu yang agak luar biasa pada pada kita sebagai sebagai rakyat dan itu menunjukkan bahawa bagi dia amat prihatin. Kembaran Mahkota ini memberi dimensi yang baru dalam usaha tuanku untuk memahami masalah-masalah dan cabaran rakyat Jelata. Di mana tuanku sendiri berpeluang mendengar apa saja masalah yang dihadapi oleh rakyat dalam negeri Johor. Dan ketiga, kita boleh lihat bahawa melalui kembara mahkota ini ia adalah cerminan peranan moden institusi raja apa yang dilakukan di mana uh, bahawa uh, melalui pendekatan yang diambil uh, dengan menganjurkan kembara mahkota uh, tuanku dapat melihat bagaimana rakyatnya hidup dapat memahami cabaran-cabaran kehidupan rakyat maka mudahlah tuanku memain peranan dalam memberi pandangan nasihat dalam soal untuk mengurus dan mentadbir negeri benang sutra dibuat baju tenun bersama emas sebuku rakyat aman Johor maju di bawah pemerintahan Duli Tuanku. Dia ada raja ini dia disifatkan sebagai ketua bagi adat istiadat Melayu Johor. Jadi ada perkara-perkara yang mungkin uh, untuk uh, ditambah baik ataupun di disamakan dengan orang kata keadaan masa peredaran zaman eh. Di samping perubahan yang memihak kepada kepentingan rakyat, Sultan Ibrahim Ismail juga turut melakar sejarah yang cukup bermakna dalam peta kesultanan Melayu Johor apabila mengisytiharkan Muar sebagai bandar maharani bandar diraja pada 24 November 2012. Ilham pembangunan yang datang dari istana ini adalah satu transformasi yang akan menyaksikan muar bangkit sebagai bandar beridentiti. Menerusi pelan pembangunan yang seimbang dan terancang, warga muar bakal menikmati limpahan rezeki seterusnya, menikmati kualiti hidup yang lebih sempurna. Kita melihat juga setakat mana masyarakat benar-benar berpuas hati dengan kemudahan-kemudahan awam yang kita sediakan. Contohnya um, kalau kita katakan kemudahan awam dari segi pengaturan awam, dari segi ruang-ruang uh, ruang -ruang perniagaan, uh, pusat-pusat rekreasi dan uh, apa ni pelancongan uh, dan juga hal berkaitan dengan penjagaan alam sekitar sebagai contoh kita memang sangat apa tu memberikan perhatian terhadap penjagaan laut kita. Kita katakan apa juga yang kita rancangkan untuk pembangunan bagi daerah uh, perbandaran Muar ni atau mm -hmm. kawasan perbandaran Muar ni kita menggunakan pendekatan pembangunan lestari dan inklusif. Uh, dan apa juga pembangunan yang kita buat dia mesti berpaksikan kepada keperluan dan kesejahteraan rakyat dalam kawasan pentadbiran kita. Kita berharap uh, bandar diraja ini akan terus berkembang secara seimbang Limau purut limau lelang dipungut putri dibawa pulang sejarah dilakar penuh gemilang tradisi diraja masyhur terbilang 2010 membawa ke 2015 Johor yang bernaung di bawah pemerintahan Duli yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar akan menempa sejarah penuh gemilang melalui istiadat kemahkotaan diraja. Majlis yang mengisi sejarah Johor moden ini bakal dilangsungkan di Istana Besar Johor pada 23 Mac 2015. Kali terakhir tradisi warisan yang syarat dengan ciri budaya istana adalah pada 10 Februari 1960 kira-kira 55 tahun yang lalu. Iaitu semasa istiadat kemahkotaan almarhum Sultan Ismail Sultan Ibrahim. Mengulangi sejarah Kesultanan Melayu Johor, sembilan istiadat yang berlainan upacara tetapi saling berkait telah bermula sejak 16 Mac dan sambutan berlangsung selama tiga bulan. Semasa upacara istiadat kemahkotaan berlangsung, kesemua alat kebesaran di Raja Johor akan digunakan sebagai kedaulatan kepada Raja yang memerintah dan mengangkat martabat kerajaan negeri Johor. Istiadat meletak kerja. Istiadat meletak kerja ini adalah menandakan permulaan satu-satu istiadat. Dan tuanku sekarang, oleh sebab baginda amat prihatin kepada pada adat istiadat Johor ini, hidupkan semula. Istiadat meletak kerja ini iaitu dengan menaikkan bendera istiadat negeri Johor um, diikuti dengan tembak kemeriam tujuh das dan doa. bendera itu telah dicipta oleh almarhum Sultan Abu Bakar tahun 19, eh, 1871 lagi. Dan kali terakhir bendera ini naiklah tahun 1922 data satu apa tu um, istiadat perkahwinan marhum Tengku Temenggong. Lepas tu hilang begitu saja mungkin orang lupa, mungkin orang tak nampak. Jadi tuanku sekarang kata titah, apa juga istiadat digaja, kita mulakan dengan istilah itu. Ya, saya seperti juga rakyat Johor yang lain. Malah rakyat Malaysia tertunggu-tunggu bagaimana bentuk kemahkotaan istiadatnya yang sangat berbeza dengan kerajaan negeri lain. Ini berbeza kemahkotaan dan juga pertabalan. Dan sebelum ni 55 tahun, sebelum tu 65 tahun. Maksudnya dalam jangka hayat kita, ini adalah apa yang kita katakan rare occasion. Jarang-jarang berlaku dan kita menanti-nanti apakah bentuk istiadat kemahkotaan itu seorang uh, sultan yang amat berjiwa rakyat eh, dan uh, seorang sultan yang uh, mempunyai ilmu pengetahuan yang luas eh, berkataan dengan uh, pemerintahan eh, uh, dan uh, sebagainya jadi so, saya fikir uh, negeri Johor akan uh, menyaksikan uh, pembangunan uh, yang uh, lebih besar di bawah naungan dan pemerintahan baginda. Banyak perkara yang saya belajar yang yang penting saya belajar bukan daripada perintah dia. Saya belajar daripada perbuatan dia. Pendekatan yang dia buat, cara dia mengolah sesuatu itu, cara dia menegur bukan secara terang dan kasar, kan cara dia mendidik dengan cara uh, mencontohi dia. Uh, saya belajar banyak perkara, banyak perkara. Memang benda tu bukan satu pelajaran tapi selama uh, Dua tahun lebih ini banyak sifat-sifat yang uh, saya lihat secara peribadi uh, membentuk saya jadi orang yang pemaafkan uh, perkara yang kecil jangan terlalu nak dibesar-besarkan benda yang mudah kita lebih mudahkan kan maksudnya kalau kita berbuat apa-apa kita berbuat dengan berlapang dada tanpa prasangka tanpa apa kan hari ni kita selesaikan untuk hari ni kan macam itulah itu semua pendekatan dan pelajaran yang saya dapat sepanjang saya menghidangkan makanan kalau rakyat saya bersatu itulah hadiah hadiah yang paling besar sekali untuk saya. Tak ada lagi hadiah. Bersatu itulah permintaan saya. Kalau nak bagi saya hadiah, itu aja saya nak, lain saya tak nak. Asam kandis si pucuk paku bawa belayar ke pulau satu. Buat umpan si anak suku. Daulat tuanku. Daulah Tuanku, patik sekalian rakyat bersatu di bawah daungan, tuli Tuanku. Setia di bawah janji janjinya, jun. Se bate na pressão